Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita mengucapkan kesyukuran yang kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka semalam kita telah masuk ini pada bab ini solat Jumaat, dan apa yang kita telah membicarakan adalah berkenaan dengan syarat-syarat kewajipan ini bagi solat Jumaat. Maka penulis ini mengatakan tiap-tiap orang yang diwajibkan melakukan solat Zuhur diwajibkan ke atasnya melakukan solat Jumaat, melainkan tiga jenis manusia. Yang pertama sekali adalah yakni wanita, yang mana tidak diwajibkan ke atasnya melakukan solat Jumaat, tetapi kalau sekiranya dia melakukan, yakni sah ini solat Jumaat daripadanya. Yang kedua adalah hamba. Yang ketiga adalah musafir, sama ada safar ini yang pendek ataupun safar yang panjang. Maka semalam saya membicarakan berkenaan dengan apa yang dimaksudkan dengan safar yang pendek, apa yang dimaksudkan dengan safar yang panjang. Dan berkenaan safar yang pendek ini, bagi solat Jumaat kita ada syarat yang khusus, yang mana disebutkan oleh ulama-ulama kita dalam misalan dalam kitab Al-Raud ini, misalan berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu musafir safar yang pendek, dia tidak diwajibkan ke atas yang melakukan solat Jumaat. Ini maksudnya dia ada pilihan sama ada nak melakukan ataupun tidak melakukan. Kalau dia tidak melakukan solat Jumaat, maka diwajibkan ke atas yang melakukan solat Zuhur. Maka syaratnya adalah kalau sekiranya seorang ini melaungkan azan di hujung tanah airnya, maka dia di tempat yakni destinasinya yang merupakan safar yang pendek tidak dapat ini mendengarnya. Kalau sekiranya ada orang yang melakukan azan dengan suara yang tak terlalu kuat dan tidak yang terlalu rendah, kalau sekiranya ia dapat didengar oleh seseorang itu di tempat ini destinasinya, maka diwajibkan dia melakukan solat Jumaat. Maka saya memberikan misal Singapura ini dengan Johor. Maka kalau sekiranya seseorang itu keluar daripada negeri Singapura misalan, dan dia pergi ke Johor Bahru di Masjid Sultan Abu Bakar, yang mana masjid ini dia di dekat ini dengan lautan yang menghadap ini kota Singapura. Jadi di sini kita mengatakan kalau sekiranya seorang ini melakukan azan ini di hujung negara Singapura, kalau sekiranya musafir ini dapat ini mendengar ini azan, maka diwajibkan dia melakukan solat ini Jumaat. Tapi kalau sekiranya dia pergi di bahagian ini dalaman, yang mana kalau sekiranya kita takdirkan seorang ini melakukan azan di ujung kota ini Singapura misalnya, dia tidak dapat mendengarnya, maka di sini kita mengatakan ada keuzuran baginya untuk dia tidak menghadiri solat Jumaat, maka dibolehkan dia melakukan solat Zuhur. Ada jemaah menanyakan di Facebook comments, jadi saya akan jawab ini di sini. Ada seorang muslimah menanyakan berkenaan dengan adakah dimaksudkan seseorang itu di Masjid An-Nur dan destinasinya anda berada seseorang yang di Masjid An-Nur misalnya melakukan azan dan dapat didengar oleh seorang musafir daripada Singapura berada di Johor Bahru. Bukan dimaksudkan di Masjid An-Nur. Apa sebabnya? Pertama sekali Masjid An-Nur ini dia bukan di pinggir negara Singapura. Bukan yang di pinggir. Ini kita takdirkan kalau sekiranya seseorang itu dia berdiri betul-betul di kawasan perairan, di kawasan perairan ujung Singapura. Jadi ini adalah takdiran, bukan kita maksudnya betul-betul seseorang itu harus melakukan azan. Maksud kita lihat ini adalah takdir. Kalau sekiranya seseorang itu dia berdiri di situ, di ujung perairan Singapura, dan dia melakukan azan, dan dimaksudkan melakukan azan ini bukan azan speaker yang kita ada di masjid-masjid. Kalau azan speaker kalau masjid di Singapura misalnya, ataupun masjid-masjid mana saja masjid yang membuka speaker mereka dan speaker mereka sampai di luar, maka ini masya-Allah kita mengatakan mungkin berpuluhan kilometer azan boleh sampai. Tapi ini bukan yang dimaksudkan oleh fuqaha kita, oleh ulama kita apabila membicarakan tentang masalah ini. Yang dimaksudkan adalah azan dengan tidak menggunakan speaker. Ini azan yang asli
suara yang tidak terlalu kuat dan tidak terlalu rendah, dan dapat ini didengar oleh orang ini di kawasan yang lain, yang mana tidak ada bunyian yang menghindarkan dari suara daripada menyampai, yakni dalam keadaan ini senyap dan sepi. Mungkin kita boleh bayangkan yakni dalam keadaan ini tengahan malam ini sebagai misal, yang mana tidak ada suara dan sebagainya. Kalau sekiranya seorang melakukan adhan di mana yang ni suara ni boleh sampai, maka safar yang qasir, kalau sekiranya kita takdirkan dia berada yakni di Johor Bahru, di sebuah tempat yang kalau dilakukan adhan yakni di hujung ini Singapura, dia dapat ini mendengarnya, maka tidak dibolehkan baginya meninggalkan solat Jumaat. Diwajibkan yakni dia melakukan ini solat, diwajibkan dia melakukan solat Jumaat. Jadi saya harap kita terang insya-Allah. Sekarang ini kita kembali yakni kepada kitab, kita akan lihat apa yang saya membicarakan yakni khusus bagi masalah ini tidak disebutkan di kitab ini Umdatus Salik, cuma dia akan sebut nanti, tapi dalam perkara yang lain, tetapi disebutkan oleh ulama-ulama kita dalam mazhab Syafi'i di kitab-kitab yang lain sebagai kitab Ar-Raud ini, seperti mana saya mengatakan. Jadi sekarang kita baca yang ini sekali lagi ya, daripada awal. Maka penulis ini mengatakan man lazimahu zuhru lazimathul jumu'ah. Ini yang perkara pertama sekali. Barang siapa yang diwajibkan ini solat zuhur, diwajibkan solat Jumaat, illa al-'abda wal mar'ata wal musafira fi ghairi ma'siyatin. Kecuali 3 jenis manusia seperti mana kita mengatakan. Pertama sekali adalah hamba, kedua adalah wanita, ketiga adalah musafir, safar yang pendek walau safaran qasiran. Selepas itu dia mengatakan fi ghairi ma'siyatin, yakni dengan syarat ini dia tidak niat ini melakukan maksiat dalam tujuan safarnya. Wa kullu ma asqatal jama'ata yasqut wa kullu ma asqatal jama'ata yusqitul jumu'ah. Tiap-tiap perkara yang menjadi keuzuran untuk gugurnya kewajipan solat Jumaat, gugur kewajipan solat jamaah, yang mana diberikan kelonggaran untuk tidak menghadiri solat jamaah, juga diberikan kelonggaran untuk tidak menghadiri solat Jumaat. Apa maksudnya sekarang? Sebelum ini bila kita membicarakan tentang solat jamaah, kita membicarakan tentang keuzuran-keuzuran bagi seorang muslim untuk tidak menghadiri solat jamaah. Daripadanya adalah kalau sekiranya hujan terlalu lebat misalnya yang membasahkan pakaiannya, dan dia tidak ada sesuatu yang dapat berteduh baginya, sama ada dalam bentuk payung ataupun raincoat dan sebagainya. Ini adalah keuzuran untuk tidak menghadiri solat jamaah. Ini yang kita bicarakan dahulu. Begitu juga kita membicarakan tentang sakit. Kalau sekiranya dia sakit, misalnya dia takut dia pingsan, ataupun doktor mengatakan kepadanya dia tidak boleh keluar daripada rumahnya, kalau tak penyakitnya akan bertambah, ataupun jenis penyakit yang boleh merebak, misalnya seperti orang kena corona zaman sekarang misalnya. Ini semua adalah daripada keuzuran-keuzuran untuk tidak menghadiri. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu dia sedang merawati seorang pesakit yang hampir meninggal dunia misalnya, kebetulan dah masuk waktu solat Jumaat, maka keuzuran baginya untuk tidak menghadiri solat Jumaat. Ini semua adalah daripada keuzuran kita membicarakan bagi solat jamaah dan juga solat Jumaat. Ini apa yang disebutkan oleh penulis di sini adalah tiap-tiap keuzuran yang menggugurkan solat jamaah, dia adalah sesuatu yang sama bagi solat Jumaat. Kalau kita mengatakan misalan bila berlaku hujan yang lebat yang membasahkan pakaian dan dia tidak mendapat teduh, maka keuzuran baginya untuk tidak menghadiri solat jamaah, ini juga adalah keuzuran baginya untuk tidak menghadiri solat Jumaat. Begitu juga kalau sekiranya dia berada di sebuah tempat berlaku tsunami ataupun gempa bumi misalnya, dia tidak dapat berjalan ke masjid disebabkan banjir, disebabkan lumpur yang banyak sekali, yang kita mengatakan yang akan mengkotorkan badannya dan sebagainya. Maka dalam keadaan seperti ini, keuzuran baginya untuk tidak menghadiri solat jamaah dia melakukan solat di rumah. Begitu juga bagi solat Jumaat. Jadi inilah kaedah jemaah dirahmati Allah, kaedah seperti mana penulis mengatakan wa kullu ma asqatal jama'ata yusqitul jumu'ata. Tiap-tiap keuzuran yang menjatuhkan solat yang membuat seseorang itu keuzuran untuk tidak menghadiri solat jamaah, itu adalah juga keuzuran untuk dia tidak menghadiri solat Jumaat. Dan dia memberikan misal kal maradi, seperti sakit, seperti mana kita mengatakan sakit adalah keuzuran untuk tidak menghadiri solat jamaah dan juga Jumaat. Wa tamrid adalah merawati orang yang sakit, juga adalah daripada keuzuran untuk tidak menghadiri solat jamaah dan juga solat Jumaat. Wa ghairi dhalik, dan
keuzuran-keuzuran yang lain yang telah disebutkan sebelum ini. Jadi kalau kita nak tahu dengan terperinci, kita boleh kembali kepada keuzuran-keuzuran untuk tidak menghadiri solat jamaah, sebab dia adalah perkara yang sama. Tiap-tiap keuzuran yang membuatkan kita tidak menghadiri solat jamaah, dia adalah keuzuran yang membolehkan kita untuk kita meninggalkan Jumaat. Selepas itu penulis ini mengatakan, wal muqimu bi qaryatin laisa fiha arba'una kamilun. Kalau sekiranya seorang itu berada di sebuah kampung dan tidak ada 40 orang, yakni lelaki yang sempurna, yakni sifatnya yang akan disebutkan nanti, yakni kalau sekiranya seorang itu berada di sebuah kawasan dan jamaah tidak sampai yakni kepada 40 orang. Jamaah yakni mustautin yang asal yakni daripada kampung tersebut, dan mereka kumpulkan yakni lelaki-lelaki yang baligh, yang cukup yakni syarat-syaratnya mustautin, berakal, baligh, lelaki, maka mereka mendapati kurang daripada 40 orang. Maka dalam keadaan yakni seperti ini, solat Jumaat yakni tidak diwajibkan, tetapi dengan syarat. Syaratnya penulis mengatakan, fa in kana bihaitsu law nada rajulun 'ali as-saut bi tarafi baladil jumu'ah alladhi min jihatil qaryah wal aswatu wa riyahu sakinatun la sami'ahu musrin sahihu sam'i waqifun bi tarafil qaryati alladhi min jihati baladil jumu'ati lazimatil jumu'atu kulla ahli al-qaryah wa in lam yasma' fala talzamhum. Baik, ini saya akan syarahkan. Ini ada kait mengait dengan apa yang saya membicarakan tadi berkenaan dengan melaungkan azan yang ini di hujung kampung. Sekarang penulis ini mengatakan, kalau sekiranya jamaah di sebuah kampung itu, kalau kita bayangkan misalnya ini adalah kampung misalnya di tengah padang pasir, misalnya beberapa rumah kampung begitu, dan jumlah yakni mereka-mereka yang diwajibkan solat Jumaat dan dikira daripada solat Jumaat. Semalam saya membicarakan yakni berkenaan dengan kewajipan yakni solat Jumaat dan sama ada mereka dikira ataupun tidak dikira. Betul ke tidak? Jadi ini kita membicarakan yakni tentang yang dikira. Jadi mereka mesti baligh, lelaki, berakal dan mustautin. Jadi dia mesti yakni mustautin, yakni bukan muqim. Dalam bab ini solat Jumaat kita membezakan di antara muqim dengan mustautin. Muqim adalah seorang yakni yang berada di sebuah tempat 4 hari dan lebih. Tak termasuk ini hari sampai dan hari keluar. Saya kalau sekiranya saya orang Singapura, saya pergi Kuala Lumpur, saya tinggal 1 bulan misalnya, saya adalah muqim, tapi saya bukan mustautin. Sebab saya bukan orang Kuala Lumpur, tetapi saya bermukim di Kuala Lumpur. Kenapa saya bermukim di Kuala Lumpur? Sebab 4 hari dan lebih. Ini istilah Ibn Fiqh. Tapi bila saya kembali kepada Singapura, saya mustautin di negeri Singapura, maka saya dikirakan daripada salah seorang daripada 40 kalau saya menghadiri ini solat Jumaat. Sebab saya adalah mustautin, baligh, berakal, lelaki, maka diwajibkan saya melakukan solat Jumaat dan saya dikira daripada solat ini Jumaat, dan saya merupakan ini mustautin dan bukan bukan saja ini muqim. Sebab ini muqim tidak dikira daripada 40. Jadi kalau sekiranya kita berada di sebuah kampung yang ini misalan kebanyakan musafir, kebanyakan muqim, mustautin mungkin 10 orang, maka tidak diwajibkan solat Jumaat walaupun lelaki yang ini lebih daripada 40. Misalan 10 orang yang ini mustautin, 30 orang yang ini mukim, 30 orang yang ini musafir. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan solat Jumaat. Ini perkara yang kita nak kena faham. Saya berada di Yaman, mungkin saya ceritakan sikit. Bila kita berada di Yaman ini misalan kita pernah satu hari kita pergi ziarah Nabi Allah Hud, dan yang ziarah mungkin wallahu alam ribuan yang ziarah, tetapi kebetulan di tempat itu tidak ada orang tinggal di sana. Tempat itu tidak ada mustautin, maka bila datang hari Jumaat kita tidak melakukan solat Jumaat. Kita melakukan solat Zuhur. Apa sebabnya? Sebab daripada syarat yang solat Jumaat dia ada 40 orang, kesemua mereka sekurang-kurangnya mustautin. Apabila kita tidak mendapati ini mustautin, maka tidak ada solat Jumaat. Tetapi syaratnya di sini penulis mengatakan, kalau sekiranya penduduk di kampung itu mereka dapat dengar azan daripada kampung yang lain yang jumlah mereka lebih daripada 40 orang yang ini mustautin, dan satu orang yang ini melaungkan azan di ujung kampung itu, dan mereka yang di kampung ini yang kurang ini 40 orang ini dapat mendengar azan, diwajibkan mereka melakukan salat ini Jumaat. Diwajibkan mereka melakukan salat Jumaat kalau dia dapat dengar azan. Tapi kalau sekiranya dia tidak dapat dengar azan, maka tidak diwajibkan mereka melakukan salat
Jumaat. Dan sifat ini azan perkara yang sama seperti mana kita mengatakan tadi, dia mesti ini ujung ini kampung ataupun negeri, dan dia melakukan azan dalam keadaan yang apa kita mengatakan tidak ada suara-suara yang wujud, dalam keadaan sunyi sepi. Kalau sekiranya seseorang itu dapat mendengar azan, maka diwajibkan baginya untuk dia melakukan solat Jumaat. Tetapi kalau sekiranya tidak dapat mendengar azan, dia berada di sebuah kampung misalan di tengah-tengah padang pasir, kampung yang lain mungkin 100 km. Kampung yang lain mungkin 100 km. Dan mereka di kampung ini misalan jumlah mereka lelaki mustautin seperti mana kita mengatakan kurang daripada 40 orang. Maka tidak ada Jumaat bagi mereka. Mereka hanya melakukan solat Zuhur. Maka ini adalah dalam keadaan yang mana mereka tidak dengar azan daripada kampung yang lain, tidak mendengar azan daripada kampung yang lain. Dan sifat azan bukan kita membicarakan dengan mikrofon. Ini sekali lagi saya ingin membicarakan di sini, sebab mikrofon ini mungkin 30 km ini pun boleh dengar. Yang dimaksudkan di sini adalah kalau sekiranya tanpa mikrofon, yakni dia melaungkan azan pada hujung kampung, maka dapat didengar oleh kampung yang lain, maka diwajibkan kampung yang lain juga melakukan solat Jumaat di tempat yang dilaungkan azan, kalau sekiranya tempat tersebut ada jumlah lebih dari 40 orang dan 40 orang dan lebih. Jadi saya harap ini tidak ada masalah kita dapat memahaminya. Kalau ada jemaah yang mengikuti pengajian ini yang ada soalan, antum boleh type di Facebook komen ke ataupun di YouTube. Kita menggunakan YouTube Masjid Khalid. Antum boleh menujukan soalan. Kalau saya tak sempat menjawabnya pada pengajian ini, saya boleh membawa pada pengajian keesokan harinya, kalau sekiranya ada soalan. Bila saya live ini kadang-kadang susah saya nak check, disebabkan sebab kadang masalah teknikal yang tertentu. Sebab saya menggunakan software ini agak susah sikit saya nak kembali dan lihat apa yang di type dan lepas itu kembali kepada kamera ini. Jadi kalau sekiranya ada soalan, antum boleh type, insya-Allah saya akan jawab ini pada kali yang lain. Jadi di sini kita ulang lagi sekali insya-Allah Penulis ini mengatakan, wal muqimu bi qaryatin laisa fiha 40 kamilun fa in kana bihaitsu law nada rajulun 'ali as-saut bi tarafi baladil jumu'ah alladhi min jihatil qaryah. Yani dia mengatakan kalau sekiranya seorang melaungkan azan di tempat itu, yang tempat dilakukan solat Jumaat, dan kampung yang lain dapat mendengar azan tersebut, la sami'ahu musrin sahihus sam'i waqifu tarafil qaryati, yang orang yang dengar ini dia bukan orang yang dia pendengaran yang biasa, bukan kita bicarakan pendengaran yang luar biasa yang boleh dengar benda-benda daripada jauh, tapi dia adalah pendengaran yang biasa, dan dia berdiri di ujung kampungnya ataupun negerinya yang menghadap kepada tempat yang dilakukan solat Jumaat. Kalau dia dapat mendengar azan tersebut, lazimatil Jumaah, penulis mengatakan lazimatil Jumaah, yakni diwajibkan dia melakukan Jumaah semua orang di kampung itu. Wa illam yasma' fala talzamhum, kalau sekiranya mereka tidak dapat mendengarnya, maka tidak diwajibkan ke atas mereka melakukan solat Jumaat. Selepas itu penulis mengatakan, wa man la talzamuhu idza hadara al-jami'a lahul insiraf, bagi mereka yang tidak diwajibkan solat Jumaat walaupun dia berada di masjid, yakni masjid sekarang tengah melakukan solat Jumaat, tetapi solat Jumaat tidak diwajibkan ke atasnya, dibolehkan baginya untuk tidak melakukan solat Jumaat walaupun dia dalam masjid, walaupun dia dalam masjid, kecuali orang yang sakit. Sebelum saya membicarakan tentang orang yang sakit, apakah misal seorang yang kita mengatakan solat Jumaat tidak diwajibkan ke atasnya walaupun dia menghadiri masjid, misalnya dia berada di masjid pada waktu Jumaat, tidak diwajibkan baginya melakukan solat. Ini maksudnya dia boleh insiraf, ini dia boleh keluar daripada masjid dan dia boleh balik. Tidak diwajibkan baginya untuk melakukan solat Jumaat walaupun solat Jumaat ini sedang didirikan. Ini adalah misal seperti apa? Seperti musafir kita mengatakan tidak diwajibkan dia melakukan solat Jumaat. Taib, dia tidak diwajibkan dia melakukan solat Jumaat walaupun dia mampu melakukan solat Jumaat, walaupun, sebab dia ada pilihan sama ada nak melakukan solat Jumaat ataupun tidak melakukan solat Jumaat. Tetapi beza dengan orang yang sakit. Orang yang sakit ini kita mengatakan tidak diwajibkan dia melakukan solat Jumaat, sebab kalau dia sakit, yang mana doktor mengatakan kepadanya, kalau dia keluar daripada rumahnya, penyakitnya akan bertambah dan bahaya bagi dirinya misalan, dan penyakitnya berjangkit kepada orang lain misalan.
Tetapi kalau sekiranya dia berada yakni di masjid pada waktu Jumaat, maka dalam keadaan seperti ini diwajibkan dia melakukan solat yakni Jumaat. Melainkan yakni kalau sekiranya dia tidak boleh tunggu, dia nak kena balik misalnya, disebabkan ini penyakitnya sudah ini mendadak. Tapi kalau dia boleh tahan dan dia kebetulan dia berada di masjid, maka diwajibkan dia tunggu sehingga selesai solat Jumaat dan dia melakukan yakni solat Jumaat. Dan dia telah sampai yakni selepas yakni masuknya waktu solat. Begitu juga dengan orang yang buta, begitu juga dengan mereka yang dalam perjalanannya ini ada lumpuh. Maka semua ini kita mengatakan diwajibkan mereka melakukan solat Jumaat kalau sekiranya mereka sudah sampai yakni masjid dan sudah masuk yakni waktu solat. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, ikhtim bis salihati a'malan wa ajrina Allah ya karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insya-Allah kita akan teruskan pada hari keesokannya. Jazakumullah khair.